Please be nice. Please be nice. Salam. Hai. Hai, assalamualaikum. Macam salam. Salam. Hai, hai. Hai, hai. Iya, kau kau. Apa ya? Eh, tak ada apa, tak ada apa. Eh, yeah, nama siapa? Oh, nama saya Farid. Yang TikTok tu kan? Eh, bukan lah. Saya tak main TikTok pun. Kenal. Lemak. Nama saya apa? Rafiq. Beb, lambat. Bukan. Salah. Tipu. Betul. Salah. Tiga lagi. Hari-hari tinggal di tukar. Cari. Nama siapa? Kenal Diba? Ah. Siapa pula tu? Ni umur apa? Umur saya 13 tahun. Ah, tipu lagi. Lagi, tak baiklah menipu. Saya mana suka menipu ni. Tak kena dengan muka. Betul, saya tak suka menipu. Saya bohong je. Nyanyi ke? Bukan. Siapa tu? Saya awak lah. Tu yang sama? Kau yang sama tu? Yang sama. Haa, yang sama tu lah tu. Apa ni? Tipu-tipu ni? Aduh. Apa ni? Tak baik. Eh, saya tak menipu betul. Dah. Saya bohong je. Ah, bohong. Oh. Dia ada beza ya? Eh? Hah? Faham? Hah? Dia ada beza ya, eh? Bohong dan tipu. Betul. Tak ada beza. Haa. Kenapa? Ya, apa tu? Kenapa macam ni? Tak baik menipu lah. Saya tak menipu. Saya cakap tadi. Saya tak menipu. Saya berbohong je. Oh, berbohong. Faham. Kenapa muka macam tu? Risau. Betul. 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 Eh, korang kat mana ni? PD, college. Oh, college. Umur korang berapa? 18. Apa? 18. So, panggil akak ni? Eh, tak. Kenapa umur 13? Eh? 13. Ya. 13. Eh, 13 tau. So korang 19 lah. So panggil kakak lah ni. Baik tu kak. Baik tu kak. Baik tu. Apa nama kakak? Ni mana? Ni. Semua. Ni Wawa. Wawa. Okay, Wawa. Ni Syahira. Ini Masara. Syahira. Anis. Sebelah tadi. Wawa, Syahira. Apa dia? Wawa, Syahira. Mai? Anis. Oh, Wawa Syahira. Mai Anis. Wow, Wawa Syahira. Mai Anis. Eh, bukan. Bukan. Silap. Risau. Kau korang ambil kos apa, eh? Ini industri halal. Universiti halal? Bukan. Ada universiti haram ke? Yang belakang tu memang tak ada hati je? Tak, dia busy. Oh, busy. Yelah, orang kata boyfriend dah chat and busy lah kejap. Op. Kantoi. Kantoi. Hai, kantoi. Eh, tak payah. Apa ni? Left ni? Malu lah. Oh, tadi tak malu lah. Oh, faham. Tadi dah.
Faham tu? Pasal orang kata diam-diam ni, diam-diam hobi berisi tu aku bahaya dengan orang diam. Sebab tu aku kata, aku cakap tadi asal orang belakang tu eh, tak ada hati kan. Punya adisi di sebalik ni eh. Hey, naik pula aku. Baik tu. Yang sebelah tu pun tak ada muka dah ke? Tak ada. Oh, tak ada, tak apa. Hilang dah. Baik tu. She's gone. Oh, she's gone. Palu, kantoi, kantoi dah. Kantoi. Lah, macam mana boleh kantoi? Tak baik menipu kan dah kantoi. Itulah, kita bohong. Duda ni sebalik ni. Yeah. Tak apa lah, saya nak guard sekarang lah, saya rasa. Okay. Saya nak guard sekarang lah. Assalamualaikum.